بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh apa khabar muslimah semuanya saya harap semuanya dalam keadaan yang sihat sejahtera Alhamdulillah malam ini kita bertemu sekali lagi dalam kuliah kepribadian uh, muslimah kita uh, dengan satu perbincangan bab yang baru okey minggu lepas kita dah masuk perbincangan kita yang baru iaitu wanita muslimah bersama dan bersama masyarakatnya dan kita bincangkan tentang apa masih ingat tak berkenaan dengan budi pekerti yang mulia Okay, yang menjadi kita panggil sebagai min min akhlak lah untuk akhlak-akhlak yang ada di bawahnya baik, jadi pada malam ini kita akan masuk kepada satu ataupun dua jika saya lihat ya nanti kalau sempat masih lagi masanya boleh untuk kita ambil perbincangannya satu ataupun dua lah berkenaan dengan apakah Kepribadian yang perlu kita tampilkan ketika kita berhadapan dengan masyarakat yang ada di sekitar kita Sebagai seorang wanita yang namanya muslimah okay. so Hari ini kita akan masuk kepada uh, satu lagi akhlak Iaitu kalau kita rujuk pada muka surat kita 413 Jauh kan? Okay. 413 Iaitu kita ada satu uh, adab yang disebutkan di sini ialah jujur dalam bahasa Arab ditulis sebagai as-sadiqah. Uh, tapi saya lebih lebih uh, cenderung untuk menamakan topik ini dengan berkata benar. Okey, berkata benar. Sama lah maknanya jujur. Jujur tu cakap cakap yang benarlah kan. Cuma saya lebih sukalah untuk mengubah tajuk kita ini jujur kepada berkata benar terpulanglah kan ya? kalau sekiranya uh, ada muslimah yang nak pegang pada perkataan pada tajuk jujur okey tak apa tak jadi masalah baik so kita baca sedikit ya di sini berkenaan apa yang ditulis ataupun yang telah dibahaskan oleh Dr Ali Al Hashimi dalam kitabnya pada muka surat 413 di bawah topik uh, jujur atau dengan kata lain berkata benar baik wanita muslimah adalah orang yang jujur dengan setiap orang. Okay, dengan orang yang setiap setiap orang yang ada di sekitar dia. Dia akan bersikap jujur. Kerana dia telah memahami prinsip-prinsip dasar Islam yang menyuruhnya untuk berlaku jujur. Dan dia memahami dengan baik bahawa kejujuran merupakan asas keutamaan dan pangkal dari keluhuran akhlak. Dia jauhi ucapan dusta, uh, sebab itu saya, saya kata tadi, dia berkata benar. Sebab apa dia menjauhi ucapan-ucapan dusta? Maknanya tidak bercakap bohong. Uh, kerana dia menganggap bahawa dusta merupakan sumber kehinaan, kerusakan dan amalan-amalan yang buruk. Oleh kerana itu, wanita muslimah meyakini bahawa kejujuran akan membawa kepada kebaikan-kebaikan yang menghantarnya kepada syurga. Dan ini ya sebenarnya bertepatan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam buku kita ada dinyatakan hadisnya. Okey, hadis itu uh, diriwayatkan oleh Imam uh, Al-Bukhari dan juga Imam Muslim. Disebutkan bahawasanya dalam buku diletakkan bahasa Melayu ya. So di sini saya bacakan bahasa Arabnya. Yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan inna sidqa yahdi ilal bir. Kenapa kita perlu menjadi seorang muslimah yang berkata benar. Kerana di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahawasanya orang yang benar orang yang berkata benar ataupun dia buat semua perkara dalam kehidupannya atas kebenaran. Okey. Nabi sebut inna sidqa yahdi ilal bir. Kebenaran ataupun kejujuran itu dia akan bawa kita bimbing kita kepada kebaikan. Dan kebaikan pula Nabi sebutkan di sini wa innal birra yahdi ilal jannah. Dan kebaikan pula ia akan membawa kita kepada syurga Allah. Sebab itu penting untuk kita menjadikan berkata benar ataupun jujur itu tadi sebagai akhlak dalam diri kita. Kerana apa? Ia bawa kita kepada kebaikan dan ia bahkan di akhirat kelak akan bawa kita kepada syurga Allah. Dan Nabi katakan di sini, seseorang wa inna rajula la yasduqu hatta yuktaba Seseorang yang terus berlaku jujur, maknanya dia terus-terusan meletakkan kejujuran, berkata benar dalam diri dia sebagai sifat dia akhlak dia maka di sini nabi sebutkan sehingga tertulis di sisi Allah sebagai orang yang jujur maka dia dikenali sebagai siddiqan orang yang benar okey sebagaimana Abu Bakar As-Siddiq kan dia nabi berikan gelaran itu kepada dia kerana dia membenarkan kata-kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak mendustakan apa yang Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sampaikan kepada dia setiap perkara dibenarkan oleh dia maka di sini kita lihat uh, ada sebaliknya kalau sekiranya seseorang uh, dia tidak memiliki uh, kepribadian adab yang disebutkan oleh nabi itu tadi berkata benar ataupun jujur iaitu nabi sebutkan yang sebaliknya iaitu berdusta nabi kata apa di sini wa innal kadhiba yahdi ila fujur sesungguhnya pembohongan uh, ataupun dusta membimbing seseorang kepada kejahatan. Kalau tadi kan orang yang berkata benar, perkataannya yang benar ataupun kejujuran dia membawa dia kepada kebaikan-kebaikan. Sehingga bawa dia ke syurga Allah. Namun Nabi sebutkan di sini, orang yang berdusta tidak memberikan kebaikan pada diri dia. Tapi Nabi kata orang yang berdusta adalah orang yang mana dibawa kepada hal yang jahat. Kejahatan kejahatan. Dan Nabi juga pesan di sini, innal innal fujur ki innal fujura yahdi ilannar. Terbalik daripada yang pertama tadi. Okey, kalau boleh saya ulang sekali lagi. Orang yang jujur yang berkata benar, dia dibawa kepada kebaikan. Dan kebaikan bawa dia kepada syurga. Namun, kalau orang yang berdusta akan bawa dia kepada kejahatan. Kejahatan bawa kita ke mana? Neraka Allah. Terbalik. Maka di sini kita diberi pilihan sebenarnya. Kita nak jadi orang yang berkata benar ataupun jujur. Okey, berkata benar, jujur atau kita nak jadi orang yang pembohong, pendusta. Kalau kita memilih untuk jadi orang yang berkata benar bermakna kita memilih untuk masukkan diri kita ke dalam syurga. Tapi kalau kita memilih untuk berdusta, kita sendiri yang membuka ruang untuk diri kita masuk ke dalam neraka Allah. Jadi Allah berikan kepada kita dengan akal. Allah berikan kepada kita dengan pemikiran. Kita fikir. Kita nak yang mana? Dan seharusnya Orang yang bijak dia akan memilih sesuatu yang ber, memberuntungkan diri dia iaitu syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Baik. Kenapa kenapa ya kita ni tak boleh untuk bercakap bohong? ataupun kenapa kita perlu uh, member, uh, memberikan ruang kepada bukan memberikan ruang? Kenapa kita perlu uh, meletakkan sifat benar itu ataupun akhlak diri berkata benar ataupun jujur pada diri kita? Kenapa demikian? kerana begini ya muslimah bila kita mula berbohong sebab so, saya kata bukan saya kata nabi kata tadi nabi kata tadi kan orang yang bohong dia akan bawa dia kepada kejahatan okey bila kita ni mula berbohong kita akan create sesuatu yang tak ada menjadi ada kan ya tak ada tapi kita buat dia jadi ada kemudian dia akan jadi fitnah ke atas orang lain kita mungkin tak tahu tentang sesuatu perkara. Tapi kita tambah-tambah cerita. Kita tambah-tambah cerita, bukankah itu ber, kita kita berbohong? Betul tak? Uh, kemudian bila kita dah menambah cerita tadi kan, dia menjadi fitnah ke atas orang yang terlibat dalam penambahan cerita kita. Betul tak? Okey bila fitnah berleluasa, ke okay, fitnah itu uh, dia viral lah, okay, dia tular dan sebagainya. Bukankah ia boleh menyebabkan berlakunya permusuhan antara kita dan orang di sekitar kita? Sebab itu penting. Sebuah masyarakat memiliki individu-individu yang jujur. Supaya masyarakat tersebut terbina. Okey, masyarakat tersebut dia kukuh sebab kalau dalam masyarakat ada orang yang begitu. Kita pun tak nafikan. Memang ada lah. Memang ada. Namun sebagai seorang yang beriman, sebagai seorang muslimah, okay, muslimah kita kena jaga diri kita. Ini boleh saya sebutkan ia berkait rapat dengan lidah kita. Sebab itu Nabi pesan, Ataupun ketika Nabi SAW ditanya tentang muslim manakah yang paling afdal. Lalu Nabi kata apa? Al-Muslimu man al-Muslimuna al min lisanihi wa yadihi. Seorang muslim yang baik, yang afdal, yang utama kan adalah seorang yang mana orang muslim yang lain atau boleh saya kata orang di sekitarnya selamat daripada kejahatan lidahnya dan tangannya. Kejahatan lidah kita. Kalau kita mula berdusta kita mula create cerita, menambah nambah cerita. Okey, kemudian kita uh, kita ni menyebabkan nama orang lain tercemar sedangkan kita tak tahu tau sebenarnya. Betul ke tidak cerita tu? Tapi kita saja nak sedap-sedapkan cerita, ada juga orang yang sedemikian ya muslimah, memang ada. Ah uh, memang ada. Dia memang sengaja nak sedap-sedapkan cerita dan sebagainya menambah perisa, uh, mungkin dia rasa cerita tu tak berapa nak ada garam, dia ambil garam dia tambah-tambah garam kan? Tapi dia merosakkan jalan cerita sehingga merosakkan apa yang ada dalam masyarakat, menyebabkan kekecohan, menyebabkan pergaduhan, kan? Menyebabkan uh, orang lain uh, dizalimi dan sebagainya. Orang lain yang tidak terlibat dalam cerita kita tu tadi yang kita buat pun termasuk sekali menyebabkan maruah dirinya tercemar. Sebab itu penting sifat jujur ini ada pada diri kita. ...ataupun berkata benar tadi sebab untuk menjaga keharmonian dalam masyarakat kita okey sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala untuk orang yang menjaga sifat ini Allah janjikan kepada mereka dengan syurga Allah tak percaya rujuk dalam surah al-maidah ayat 119 dalam surah al-maidah ayat 119 dalam buku kita tak ada ya muslimah ini saya uh, berikan penambahan terhadap perbincangan yang ada dalam kitab supaya kita lebih jelas apa benefits dia apa keutamaannya untuk orang yang menjaga dirinya agar sentiasa jujur berkata benar dan menolak setiap perkara-perkara yang boleh menyebabkan dia berbohong dan sebagainya dan kalau kita betul-betul berpegang dengan kebenaran dan kita betul jaga lisan kita supaya sentiasa berkata benar dan jujur menjadi orang yang jujur di sini dalam surah Al-Maidah ayat yang ke-119. Boleh catat ya. Surah Al-Maidah ayat 119. Apa kata Allah? Allah sebutkan dalam ayat yang ke-119 dalam surah Al-Maidah itu tadi. Allah kata, "Qalallahu hadha yawmun yanfa'us-sadiqin sidukuhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu." Allah kata begini. Hari ini Allah hari yang memberi manfaat kepada orang-orang yang benar yang mana mereka itu betul-betul berada di atas kebenaran mereka yang mereka betul-betul berpegang dengan prinsip untuk sentiasa berada di atas jalan kebenaran sentiasa untuk menjadi orang yang jujur maka hari uh, pengakhiran nanti itu hari kiamatlah hari yang betul-betul memberi -betul manfaat kepada mereka kerana apa Allah kata dalam ayat ini lahum jannat bagi mereka adalah syurga syurga tajri min tahtiha yang mana di bawahnya mengalir al-anhar iaitu sungai sungai kan khalidina fiha mereka kekal di dalam syurga itu tadi abada selama-lamanya radhiyallahu anhum Allah reda ke ke kepada mereka wa dan mereka redha kepada Allah zalikal fawzul azim itu adalah kemenangan yang begitu besar. Kemenangan yang begitu besar bagi orang yang sentiasa men menjadikan diri dia berada pada jalan kebenaran ataupun menjadi orang yang benar uh, dan uh, ingin sentiasa menjadi orang yang jujur. Jadi tak rugi ya muslimah, tak rugi. Betul, kadang-kadang kita rasa susah bila kita jujur ni kadang-kadang orang Uh, orang pijak kepala kita kan. Ah uh, kadang-kadang ada orang kata semikah. Sebab so, so kita ni kalau jujur sangat orang tu pijak kepala kita. Uh, maknanya kena pandai-pandailah kita ni ya. okay? Uh, adalah perkara-perkara yang kadang-kadang uh, kita ni uh, perlu perlu perhatikan juga. Kan perlu perhatikan juga. Kena bijak meletakkan diri kita pada satu keadaan. Okey. Uh, so kalau keadaan itu menuntut kita untuk sentiasa berada dalam keadaan yang benar, berkata benar, jujur terus-terusanlah dalam keadaan yang sedemikian. Tapi kalaulah kita mungkin kita ada uh, nak nak cakap sesuatu tapi kita tak cakap straight, maknanya kita tak cakap uh, macam mana saya kata. Contoh, kita tak dapat pergi ke satu majlis. Okey, contoh. Kita nak berikan satu alasan. Kita nak berikan satu alasan. Tapi kita tak kemukakan alasan yang sebenarnya kita nak buat. Okay? Kita tak kemukakan alasan yang sebenarnya kita nak buat. Kita boleh berikan satu alasan yang umum. Dengan mengatakan kita ada urusan yang nak diselesaikan. Itu tak berbohong. Itu tak berbohong. Tetapi kita sebutkan sesuatu yang lebih umum. Kita ada pekerjaan lain nak buat, cuma kita tak sebut apakah pekerjaan itu maknanya kadang-kadang kena bijak jugalah kita ni kan uh, dalam dalam perkataan itu bagaimana supaya kita ni sentiasa kita jujur tadi jujur maknanya kita ada perkara nak buat cuma kita tak sebut apa perkara sebenarnya yang kita nak lakukan okey uh, sebab kadang-kadang ada perkara-perkara yang perlu kita jagalah uh, perasaan individu yang yang uh, menjemput kita kan uh, kita nak menjaga ukhwah uh, kita pun dah bincangkan tentang ukhwah Islamiah dan sebagainya kita tak berbohong tapi kita mengemukakan satu alasan yang umum. Kita memang ada pekerjaan yang ingin kita lakukan, tapi kita tak sebut apa pekerjaan terus itu tadi kan dengan kawan kita. Okay. Baik, terus ya, kita boleh masuk kepada poin kita yang kedua ataupun adab kita yang kedua di sini. Bersama dengan masyarakat kita, tadi dah jelas lah. So, di sini saya lihat, adab kita yang kedua dalam perbincangan kita pada malam ini ialah, dia mempunyai Uh, kaitan dengan yang pertama. Pertama tadi kita kata berkata benar, jangan berdusta, uh, menjaga lisan, kan? Poin kita yang kedua pada muka surat 414. Di bawah itu kita dapati disebutkan tidak memberi kesaksian palsu. Okey, tidak memberi kesaksian palsu iaitu kalau saya nak baca sedikit di bawah ini wanita muslimah yang bertakwa yang hatinya telah tergenangi ajaran Islam dan berkepribadian tinggi tidak akan menjadi saksi palsu kerana memberikan kesaksian palsu haram menurut syariat hmm. haram hukumnya tak boleh saksi palsu ni macam ni ya muslimah kita kalau tidak ada dalam satu insiden ataupun dalam satu situasi kita tak boleh tampil ke hadapan dan kita kata kita menyaksikan perkara itu kita tak boleh kita tak boleh tampil ke hadapan lalu kita kata oh saya saksi dia buat begitu dia buat begini padahal kita tak ada di tempat tersebut dan kita memang tak nampak Cuma kita uh, palsu. Fake lah. Uh, memang dah namanya palsu tadi kan? Fake kan? Uh, so kita mengada-adakan cerita lah seolah-olah kita ada di tempat tersebut dan kita nampak. Jadi hal ini adalah perkara yang haram di sisi syariat kita. Maka kena berhati-hati. Walaupun, walaupun mungkinlah ada orang yang upah kita uh, dengan duit dan sebagainya. Kan, supaya kita ni jadi saksi palsu dalam agama kita tidak dibenarkan untuk melakukan hal yang sedemikian. Maka sewajarnya kita menolak tawaran-tawaranlah yang mungkinlah kata boleh tak tolong jadi saksi palsu kita nak saksi ni supaya boleh bantu dan sebagainya. Tak boleh, tak boleh. Okay, sebab dalam surah Al-Hajj kalau kita lihat di situ ayat yang ke tiga puluh. Allah Subhanahu wa taala berfirman wajtanibu qaulaz-zur jauhilah perkataan-perkataan dusta. Dia perkataan-perkataan dusta sebab bila seseorang dia menempatkan dirinya sebagai seorang saksi yang palsu bermakna di sini dia akan berkata perkataan-perkataan yang dusta, perkataan-perkataan yang bohong. Tadi dah kita sebutkan kan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi, SAW, Nabi SAW kata apa? Orang yang berbohong, kebohongan itu dia akan bawa kita kepada perkara-perkara yang jahat. Perkara yang jahat akan bawa kita kepada neraka. Jadi kalau kita menjadi saksi palsu, kita dah menempah satu satu kita dah, bukan menempah kita dah buka ruang kita masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Padahal perkara itu Allah larang dalam Al Quran bahkan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga ada disebutkan tentang menjadi saksi palsu ini adalah perkara yang haram di sisi syariat Sebab itu ya muslimah kalau kita lihat uh, Di bawah itu Tentang perenggan kita yang berikutnya Kesaksian palsu di samping diharamkan syariat Ia juga akan menghilangkan kepercayaan Dan menodai kemuliaan Merosak kepribadian Pelakunya Serta di mata manusia Dan dia akan terhina dan direndahkan Serta tidak memiliki harga diri Betul kan? Kalaulah seseorang sudah berdusta di atas uh, satu perkara yang dia tidak lihat. Orang yang uh, dia dustakan tadi kan? Maknanya dia dia kata dia nampak satu perkara, tapi orang tu orang tu sendiri tak tahu. Betul ke dia nampak? Padahal dia tak tahu orang tu ada. Hal ini dia jadi berapa perkara ya, muslimah? Kalau kita lihat dalam kitab uh, Al-Kaba'ir yang telah di Uh, di dikarang oleh uh, Imam Az-Zahabi dalam kitabnya. Beliau memberikan empat perkara ataupun uh, empat empat uh, dosa besar bila dia menjadi saksi palsu. Sebab tu tadi kan orang yang berdusta dia akan bawa dia kepada kejahatan-kejahatan akan bawa dia kepada neraka. Kerana apa bila dia mula berdusta Seterusnya akan diikuti dengan perbuatan-perbuatan dosa yang lain. Dan Imam Az-Zahabi dalam kitabnya dia ada menginaraikan empat perkara. Mungkin boleh dicatat ya sebab dalam buku kita tidak ada. So ini saya saya berikan sebagai penambahan untuk menguatkan perbincangan kita untuk topik ini supaya kita lebih jelas tentang apa yang sedang kita bincangkan. Baik, pertama menurut Imam Az-Zahabi orang yang menjadi saksi palsu, dia berbicara dusta dan melontarkan tuduhan palsu. Kalau kita jadi saksi palsu, kita uh, uh, bercakap tentang perkara yang tak benar, dan kita menuduh seseorang melakukan sesuatu yang tidak dia lakukan. Adakah itu dibenarkan dalam agama kita? Tidak. Okey. agama kita tidak membenarkan untuk kita melakukan pembohongan. Pembohongan tidak boleh dilakukan. Sebab itu uh, dia, kita, kalau kita lihat pada uh, pada uh, yang kedua tadi yang pertama ya per, pertama orang yang menjadi saksi palsu dia akan berbicara uh, dia akan berbohong kemudian dia akan mendusta uh, dia akan uh, menuduh uh, melontarkan tuduhan palsu terhadap seseorang kedua Imam Az-Zahabi sebut dalam kitabnya dia akan menzalimi orang yang dia tuduh tadi kalau dia tak buat kita kata dia buat kemudian dia dihukum di atas kesaksian kita Okey, dia dihukum di atas kesaksian kita bermakna kita telah menzalimi dia. Dan jangan lupa yang muslimah, doa orang yang dizalimi adalah makbul. Hati-hati dengan doa orang yang dizalimi dan menzalimi orang lain adalah dosa besar. Dan perkara itu Allah haramkan. Okey, itu nombor dua. Nombor tiga, nombor tiga disebutkan bahawasanya dia juga menzalimi orang yang dia persaksikan yang memberinya yang yang memberinya harta haram lalu dia pun menerimanya kerana kesaksiannya maka baginya siksa api neraka baginya adalah siksaan api neraka macam ya Dia menzalimi orang dia persaksikan yang memberinya harta haram lalu dia juga menerimanya kerana kesaksiannya maka baginya siksa api neraka. Okey baik itu yang ketiga. Yang keempat dia telah menghalalkan harta, darah dan kehormatan yang telah diharamkan dan dilind dan dilindungi oleh Allah. okey keempat dia telah uh, mengharam menghalalkan harta, darah dan kehormatan yang telah diharamkan dan dil dan dilindungi oleh Allah. Mak di sini maksud menghalalkannya lah kita sesama Muslim tak boleh untuk kita ganggu hartanya yang bukan hak kita. Okey. Uh, apa dalam hadis Nabi yang lagi satu? Al-Muslimu lil-Muslimi haramun damuhu irduhu wa malu. Okey. Tak silap saya lah. Sekejap eh, saya cek dulu. Takut silap. Ha, nanti silap jadi hadis hadis palsu pula. Ha, berdosa besar pula saya ni kan. Sebentar ya. Sekejap. Ha, betul. Uh, Nabi sebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi katakan, Uh, kullul muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu terbalik saya sebut tadi alhamdulillah saya check okey uh, al muslimul kullul kullul muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu so ini berkaitan yang nombor empat tadi iaitu setiap muslim di atas seorang muslim haram darahnya okey darahnya hartanya dan juga marwahnya kita tak boleh uh, membunuh saudara muslim kita kita tidak, kita tidak dibenarkan untuk mengambil harta ataupun merampas harta saudara muslim kita kita juga tidak dibenarkan untuk uh, merosakkan maruah diri saudara kita okey ini kita panggil sebagai masyarakat yang ada di sekitar kita bagi saya boleh masuk sekali muslim sama ada muslim ataupun non muslim sebab agama kita mengajar kita untuk menjaga Setiap sesuatu yang ada di sekitar kita, tidak boleh disentuh, tidak boleh diganggu, selama mana kita adalah seorang yang betul-betul menjadi orang yang berpegang kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi. Okey? Tak boleh kita ganggu. Tak boleh kita ganggu sesuka hati kita nak bunuh orang, kita ambil harta orang, dan juga kita merusakkan maruah diri dia. Dan kalau kita menjadi seseorang yang tampil ke hadapan, memberikan penyaksian yang palsu, orang itu dihukum contohnya, dihukum bunuh kita telah menghalalkan darahnya itu maksudnya nombor empat tadi okey kemudian kalau sekiranya kemudian uh, hartanya di, diambil mungkin dia kena bayar saman ke apa dan sebagainya kan yang seharusnya dia tidak perlu untuk membayar tapi kerana penyaksian palsu kita dia dia diletakkan satu hukuman kena bayar denda ber ribu mengeluarkan duit dia yang bukan sepatutnya dia keluarkan bermakna kita mengambil hartanya dan meruah diri dia yang terakhir Nabi sebutkan tadi kan dalam hadis Ibnu Muslim yang terakhir bila kita menjadi saksi palsu orang kemudian pandang rendah kepada dia dengan dengan uh, penyaksian kita yang palsu tadi kan orang mula pandang serong pada dia masyarakat melihat dia sebagai orang yang tidak baik masyarakat merasakan bahawa dia adalah orang yang tak seharusnya dihormati padahal dia adalah orang yang memang baik masya-Allah tabarakallah orang yang seharusnya uh, tidak seharusnya diletakkan sa pada satu tempat yang begitu hina tapi kerana penyaksian palsu kita kita merosakkan maruah orang lain sebab itu perkara ini adalah perkara yang haram untuk kita lakukan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawasanya kalau kita rujuk eh dalam uh, dalam perenggan kita yang berikutnya oleh kerana itu Al-Quran mengingkari sifat tercela ini dari ibadur rahman. Siapa ibadur rahman boleh rujuk dalam surah Al-Furqan. Okey boleh rujuk dalam surah Al-Furqan Uh, namun saya terus nak pergi kepada ayat yang ke-72 sebab disebutkan di situ kan Al-Furqan ayat yang ke-72 wal la yashhaduna azzur orang yang namanya ibadur rahman hamba Allah yang uh, pe, pe penyayang okay, hamba Allah yang penyayang uh, dia adalah orang yang tidak la yashhaduna azzur orang yang tidak menyaksikan perkara memberikan penyaksian palsu. Dan apabila mereka bertemu dengan orang-orang yang mengerjakan perbuatan-perbuatan yang tidak berfaedah, mereka lalui saja dengan menjaga kehormatan dirinya. Ada ya dalam kitab kita di sini, iaitu pada muka surat 415 disebutkan surah Al-Furqan ayat 72. Jadi kita nak jadi Ibadur Rahman. Wa Rahman. Al-Ladzina Saza ni. saya lupa-lupa yang -lupa ni. Tak ada ingat dah, Sasa. Maaf ya. Tapi yang penting surah Al-Furqan. Okay, surah Al-Furqan. Saya kena search balik ni takut salah. Salah baca ayat kan orang marah ni. Surah Al-Furqan bermula daripada ayat 63. Wa ibadur rahman allazina yamshuna idupat wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna bermula daripada ayat yang ke-63 seterusnya lah ke belakang di situ ada ciri-ciri ibadur rahman yang telah Allah senaraikan yang mana antaranya orang yang digelar sebagai ibadur rahman dia adalah orang yang tidak memberikan penyaksian palsu itu termaktub dalam surah al-furqan ayat yang ke-72 dan kena ingat ya muslimah orang yang memberikan penyaksian palsu dia telah melakukan dosa besar yang disebut sebagai dosa besar di uh, dosa besar yang besar dosa besar yang paling besar sebab dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh uh, imam uh, imam Muslim Imam Al Bukhari di sini ya eh, disebutkan bahawasanya uh, mutafak alaih kalau dalam buku kita dia sebutkan mutafakun alaih Nabi SAW pernah Imam Al-Bukhari juga Imam Muslim Nabi SAW pernah uh, berkata kepada para sahabat ala unabbi'ukum uh, bi'akbaril kabair hendakkah kalian aku kabarkan kepada kalian tentang dosa besar yang paling besar Nabi sebutkan dosa besar yang paling besar jadi para sahabat kata apa? Ya, sudah tentu. Okay. Lalu Nabi SAW kata apa? Pertama, asyirku. Ataupun al-isyraku billah. Mensyirikan Allah. Kedua, uh, uku kul walidain. Iaitu menderhaka kepada kedua ibu bapa. Sebelum Nabi sebutkan tentang yang ketiga. Hadis ini adalah dalam buku kita. Pada perenggan kita yang terakhir untuk topik kita uh, pengaksian palsu tadi kan. Iaitu Nabi bersandar lalu duduk. Nabi betulkan duduk Nabi. Nabi sandar sekejap. Lalu Nabi pun kata apa? Ala wa qawluzzur. Ketahuilah kata-kata dusta atau penyaksian palsu. Jelas di sini. okey Betapa besarnya dosa orang yang menjadi saksi palsu. Dan apa yang Nabi SAW sebutkan dengan mengkategorikan Qawluzur ataupun Uh, pengaksesian palsu tadi pada kategori dosa uh, dosa besar yang paling besar dia dah dosa besar tapi paling besar di tempat yang ketiga setelah mensyirikkan Allah kemudian setelah uh, Nabi sebut berkenaan dengan orang yang menderhaka kepada kedua ibu bapanya lalu Nabi kata berkenaan dengan orang yang menjadi saksi palsu maka di sini jelas kita tidak boleh berkompromi dalam hal yang sedemikian Maknanya, dalam kehidupan kita, sebagai seorang muslimah, pastikan kita jaga diri kita daripada terjebak. Termasuk ha, terjebak dalam perkara-perkara yang boleh menyebabkan kaki kita melangkah ke neraka Allah. Sebab kalau disebut sebagai dosa besar yang paling besar, bukan di syurga tempatnya muslimah. Ha, dia tak ada hashtag teljanah dari sini. Til apa? Til hell. Boleh ke cakap gitu? Teripik <laughs> je lah. Dari situ saya gurau je. Ha, kita tak ada lagi dah. Benda-benda yang kita nak fikir tentang tentang syurga. Sebab tu kena jaga diri kita baik-baik. Supaya kita jadi muslimah yang mana keberadaan kita dalam masyarakat ianya memupuk ataupun membentuk sebuah masyarakat yang harmoni. Okay, sebuah masyarakat Uh, yang terjaga daripada perbuatan-perbuatan jahat kita kan bahkan kita menyebarkan menyebarkan kasih sayang akhlak-akhlak yang mulia sebagai bukti kita adalah orang yang beriman kepada Allah dan juga sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa disebut sebagai insan yang memiliki akhlak yang mulia. Okey Sampai di sini saja, muslimah yang saya kasihi. InsyaAllah, kita jumpa pada minggu hadapan. Saya tutup uh, perbincangan kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.